Life jacket untuk anak saya. Itulah untuk life jacket. Ini kita buka satu yang paling dulu. Okay. Dinama Scubatrex. Right? Quality ya, berkualiti. Ini dua ni size M. Okay. Dia ada tulis kat sini apa semua instruction dia. This. Okay. Okay. Harga lebih kurang dua ni dalam RM25 je lah dua ni sekali pos kalau beli dekat Shopee ya. Okay. Kita yang berkenan boleh tengok dekat Shopee. Okay. The strip untuk celah kangkang eh. Okay. Selamat membeli dan mencuba. Di sini bolehlah main water sport. Okay. Assalamualaikum.